Kongres tahun ini tepat masanya setahun pentadbiran Kerajaan Perpaduan Madani. Ya, yes? maka saya memohon yang pertama agar pimpinan tertinggi menyelaraskan struktur kuasa dan pentadbiran Pakatan Harapan semua peringkat bagi membolehkan gerak kerja di peringkat akar umbi berjalan dengan lebih kemas dan berkesan seperti jawatan jawat, jawat kuasa Pakatan Harapan Negeri ya, di peringkat parlimen dan pelantikan penyelaras DUN dan parlimen di kerusi yang belum menang. Contohnya, ya, contoh ya, parlimen Tangga Batu yang pernah ditandingi oleh keadilan dan juga Masjid Tanah dan Jasin ditandingi oleh parti uh, sekutu di Negeri Melaka. Kedua, saya mohon pimpinan tertinggi menghormati struktur kuasa parti sebagaimana ketua-ketua cabang dan ketua-ketua ranting menghormati struktur kuasa parti. Harus ingat. Harus ingat. Apabila hujan lebat air naik, rumah terbakar, angin ribut, bombong terbang, kemalangan, sakit dan kematian, pimpinan cabang dan rantinglah yang merupakan frontliner orang pertama yang akan turun padang sampaikan bantuan dan beri sokongan. Datuk Seri Presiden, Datuk ya, Pengurusi Tetap baru-baru ini saya cukup bangga dengan Ketua Ranting Pekan Asahan sampai tapir. Tapir? Tahu tapir tak? Ha, dia macam panda lah, putih hitam. Tapi dia tapir nama dia. Yang Berlari liar Di pekat asahan Ketua ranting juga yang Cuba selamatkan dia Bukan dia selamatkan Dia buat panggilan pada perhilitan Lepas tu dia kepong pakai motor ha, Guide dia masuk kebun Tunggu perhilitan datang selamatkan dia Inilah tanggungjawab bukan pada manusia Tetapi pada segala Hidupan Jadi cabang adalah Pentadbir rasmi parti di peringkat Akaumbi Kalau pimpinan tertinggi membuat Keputusan lantikan politik dan calon pilihan raya tanpa melibatkan cabang. Cabang akan diketepikan dan akhirnya masalah rakyat tidak dapat diselesaikan. Datuk Pengurusi Tetap, Datuk Sri Presiden, para pimpinan dan perwakilan, kami faham, kami faham. Pimpinan tertinggi perlu mengambil kira banyak aspek dalam membuat keputusan. Tapi pimpinan tertinggi juga perlu berlaku adil. Bukannya ada kelaikan akademik otomatik dapat menjadi calon. Lepas menang jadi YB pun tidak tahu mana satu jalan nak dibuat, mana satu rumah nak dibaiki. Dah warning dah. Pimpinan tertinggi boleh cadangkan dalam Kongres untuk perwakilan. Setuju ya kalau nak letakkan syarat mereka yang ada kelayakan akademik mesti daripada pimpinan cabang ataupun dapat sokongan cabang barulah boleh jadi calon. Kami kami menghantar setiap laporan mesyuarat cabang kepada setiap usaha negeri. Pimpinan tertinggi dialu-alukan untuk membaca laporan cabang. Turun padang, ziaralah sahabat-sahabat di Akaumbi. Buatlah audit ke atas cabang dengan lebih kerap. Bantulah cabang dari awal. Tidak perlu tunggu pilihan raya ataupun pemilihan parti. Masih kepada menteri-menteri, timbalan-timbalan menteri, Datuk Seri Presiden dan pegawai-pegawai kementerian yang sempat turun untuk menyantuni kami di Melaka ini. Termasuk terutamanya daripada kementerian dalam um, keselamatan dalam negeri, kesihatan, komunikasi, kepenggunaan, pendidikan, belia dan sukan, ya, ahli parlimen kami di Melaka, sains dan inovasi dan usahawan. Kami ucapkan banyak-banyak ribu kata terima kasih. Kerap-kerapkanlah untuk datang ziarah kami. Jadi, ada ya Datuk Pengurusi Tetap, saudara pimpinan dan perwakilan, realiti politik penuh dengan ironiknya. Wakil rakyat yang pernah kianat parti 3 tahun dulu kini, diberi tempat duduk barisan depan semalam saya tengok hanya kerana dia mempunyai satu undi dalam Dewan Rakyat mantan ketua MK Pusat yang juga mantan ahli Dewan Rakyat Hang Tua Jaya dan ahli MPP pula duduk di kerusi perwakilan seperti kita semua namun dalam politik ada masa kita di atas ada masa kita di bawah yang penting tanya diri kita kenapa keadilan dan inilah yang membezalankan kita dengan politikus yang opportunist. Akhirnya saya mohon maaf sekiranya kata-kata saya melukai hati ataupun sakit didengari dan tindakan yang mungkin mengecewakan. Saya pun budak nakal ni. Ha, namun segala hasrat bertitik tolak daripada komitmen kepada perjuangan keadilan dan setia kawan kepada sahabat-sahabat seperjuangan. Akhirnya saya ucapkan terima kasih kepada pengurusi uh, MPN Negeri Melaka, Saudara Datuk Sri Aminuddin atas tunjuk ajar dan kepercayaan yang diberikan dan ketua-ketua cabang negeri Melaka di atas kata-kata sokongan dan cadangan idea dan dengan ini Melaka memohon untuk menyokong ucapan dasar Datuk Seri Presiden memaknai reformasi menjulang madani. Terima kasih.